Kajian sebelum ini telah melaksanakan PKPD di blok tahanan dan kuarters DTI Pekan Nenas Pontian Johor yang dijadualkan tamat pada 5 Februari 2021. Sehingga kini KKM telah selesai melaksanakan 408 ujian saringan dan daripada jumlah itu sebanyak 125 kes positif COVID-19 telah direkodkan. Walau bagaimanapun, semua kes positif yang dirawat di PKRC akan di-discharge hari ini dan tiada lagi sampel saringan menunggu keputusan. Oleh itu, kerajaan bersetuju untuk menamatkan PKPD di blok tahanan dan kuarters DTI Pekan Nenas Pontian Johor pada hari ini, 4 Februari 2021, iaitu lebih awal daripada tarikh yang dijadualkan.